pemenang Piala Malaysia. Sekarang ini masing-masing mencuba dan peluang pertama diperolehi oleh Selangor. Sepakan penjuru yang pertama dalam perlawanan tambahan masa sudden death. Joseph Beskic akan mengambil sepakan ini. Tolak menolak berlaku dan itu dia. Selangor Darul Ehsan juara dan hil Piala Malaysia. David Mitchell menjaringkan gol kemenangan. Pemain-pemain Pahang tunduk layu. Mereka tidak percaya pergelutan di hadapan pintu gol mengakhiri perjuangan mereka. David Mitchell sekali lagi menjadi pemusnah. Permainan baru masuk minit yang kedua. Kita lihat Samba menanduk. Mitchell menghulurkan kakinya saja untuk terus menewaskan Muazzar Muhammad, pemain-pemain Selangor dengan aksi untuk Yap Kamchun. Tanggungjawab kini bagi pasukan Selangor terletak kepada Taib Sulaiman. Jadi Selangor juara Piala Malaysia. Taib Sulaiman, pemain yang pada mulanya tidak siapa yang menjangka beliau boleh muncul sebagai wira. Tetapi inilah pemain yang berjaya menggembirakan puluhan ribu penyokong-penyokong Selangor. Maka gebaran kita sudah berakhir dan bermulalah malam saya kira bagi pasukan Sabah. Walaupun diasak, dicabar, tetapi mampu bagi pasukan juara Liga Sabah memberikan tentangan. Cuma akhirnya ditundukkan melalui sepakan penalti dan tuah ternyata kembali memihak kepada pasukan Selangor. Siapa yang menjadikan gol, dialah yang menang. Aizal Christopher Giamia. Dan itu dia tamat. Inilah wira baru Selangor, Christopher Kiyomia, yang menjaringkan gol keemasan, gol kemenangan. Kecewa lagi Pahang Dharma dan anak-anak buahnya. Pasukan mereka tidak dapat memadamkan pahit dan duga lama. Aizal Lamin yang terus menghantar bola dalam kotak penalti. Kofi Ampiah terlepas, Azharuddin terlepas dan Christopher Kiyomia tidak melepaskan peluang untuk menjadi wira baru dan hil Piala Malaysia.